Udah, apa khabar Udah? Lama tak jumpa. Khabar baik. Yalah, tak sempat nak cari engkau di Kuala Lumpur ni. Aku dekat kampung tu pun sibuk. Minum apa Udah? Minum. Makan kacang ni. Biasa tu. Ah, ni masih lain. Ah, sedap ni sekeping kau. Senang baliklah kampung. Lama tak jumpa orang kampung tu.